Okay, activity science minggu lepas cikgu minta korang dapatkan buah, potong buah kecil-kecil dan simpan dalam bahagian sejuk beku. Tujuan dia kita nak tengok adakah kita berjaya menyimpan makanan tersebut tanpa merosakkannya, dan adakah makanan yang kita simpan itu setelah kita keluarkan rasa dan nutriennya masih dikekalkan. Betul? Betul. So kaedah ni dipanggil penyejuk bekuan. Hafiz, buka kan? Kamu simpan apa ni? Buah? Buah oren. Oren atau buah limau lah kan? Limau. Limau ke oren? Sama. Okey. Sama. Okey, sejuk sikit tapi cikgu nak awak rasa, boleh ke? Boleh. Okey, rasa. Cikgu nak tahu, adakah rasa dia masih rasa oren atau jadi anggur? Ha. Famous. Rasa dia sama, cuma masih, sejuk je. Ah, cuma sejuk je. Okay, kita nak minta seorang lagi tolong rasa. Adib mana Adib? Adib. Ah, best friend. Best friend. Ah. Nak tengok makan ni sting tak? Sting tak? Sting. Da'a, da'a. Bismillah. Okay, rasa oren ke rasa asam gelugur? Sample. Oren eh. Ada lagi yang bawa buah-buahan? Semua telah dimakan. Ya Allah. Hai. Siapa lagi yang bawa? Selanjutnya.